Jangan lupa guys, tekan butang subscribe untuk anda sentiasa happy hari-hari dan juga anda mendapatkan info yang baru setiap hari. Di video kali ini menunjukkan penyokong-penyokong pasukan Kelantan sangat-sangat marah kepada pemilik pasukan Kelantan iaitu Zam Saham kerana menjadikan Kelantan seteruk ini kalah dengan pasukan Selangor dengan keputusan 11-2. Kita akan sini.